Apa khabar Malaysia? Saya Husna. Salam sejahtera. Saya Satria. Hari ini kita akan mengupas tentang topik penyelidikan asas. Tapi sebelum ini, mari kita saksikan sebuah video untuk cuba dengar macam mana pandangan mahasiswa Malaysia terhadap topik ini. Apa maksud basic research? Basic research, research ni basically namakan basic kita balik kepada asas fundamental understanding. Fundamental research untuk support the technologies to what? To develop. Research about scientific and it is used to modify or improve the the science theory that we have already. Apa kepentingan basic research dalam hidup kita? Semua benda yang berlaku dekat sekeliling ni semua macam ada dia punya cerita make mekanik, mekanik itu sendiri ada teori behind se basic research ni kita boleh macam kaji terjadinya satu satu benda macam tu so uh -huh. penting lah dalam kehidupan seharian if there is there are basic research uh, individual can like become independent like the first set and maybe we can do our innovation on the current technology that we have and modify it and improve it To make better. Kalau basic research ni macam diutamakan di Malaysia, akak setuju? Pada saya, saya setujulah. Yang kita tahu, setiap benda yang besar, benda yang besar, dia mesti ada basic dia dulu. Hmm. Uh, jadi, mestilah research ni kena ada basic research dulu, baru kita boleh research yang besar. Jadi, apa sebenarnya pendidikan asas? Tapi kalau hanya melihat definisi ini, memang susah untuk difahami kan, Satria? Jadi, ya. boleh tak Satria tolong beri uh, contoh yang konkret? Ya, ada satu contoh yang paling mudah dipahami ialah vaksin. Ketika kita nak mengeluarkan satu vaksin, kita perlu ada penyelidikan asas iaitu uh, terhadap urutan DNA virus tersebut. Dan kita boleh lihat kalau kali ini setelah uh, COVID-19 melanda ke China, China sebenarnya cepat menguruskan urutan DNA COVID-19 kepada seluruh dunia. Ini menjadi asas bagi beberapa negara mengeluarkan vaksin yang cukup berkesan. Tapi kalau satu negara atau syarikat mereka mempunyai keunggulan dalam bidang ini, mungkin mereka mampu monopoli pengeluaran vaksin tersebut. Mereka boleh memaksa negara atau pembeli uh, menandatangani satu perjanjian rahsia. Bahkan mereka boleh memecah kontrak sewenang-wenang, mm. menyimpan lebih banyak vaksin berbanding dengan keperluan sebenarnya. Jadi saya rasa ini merupakan satu masalah yang cukup penting bagi setiap negara. Satu contoh yang lain iaitu kalau di China kita tahu, China mempunyai populasi yang begitu ramai. Jadi jaminan makanan merupakan satu masalah yang cukup penting. Dan bagi China, bagaimana kita boleh menjamin setiap orang ada bekalan makanan yang cukup? Kita sebenarnya ada seorang um, profesor yang sudah yeah. memberi sumbangan yang cukup besar. Dengan uh, penyelidikan asas dari uh, padi kacukan, sekarang kalau pengeluaran padi di China meningkat tiga kali ganda berbanding dengan tahun 1950-an. Jadi saya rasa ini memang melupakan sumbangan cukup besar. Dan kalau sekarang memanglah kalau Profesor Yuan Longping sudah meninggal, tapi sebenarnya uh, penyelidikan terhadap uh, tukar uh, padi kacukan masih dilulus, diteruskan hingga sekarang kalau padi kacukan sudah ditanam di tepi laut dan tepi di tepi padang pasir, bahkan kalau teknologi ini sudah dikongsi dengan dunia, kita pun boleh lihat kalau beberapa negara-negara di Afrika pun sudah menanam padi kacukan. Ini sudah memberi sumbangan kepada seluruh dunia untuk menjamin keselamatan makanan. Memang contoh yang sangat menarik ya, dan uh, kalau pada pandangan saya, saya rasa kerajaan juga perlu mengambil tanggungjawab untuk macam memangkin timbun pengetahuan saintifik yang baru dan sekaligus memupuk ahli sains dari golongan belia dan pada masa yang sama institusi penyelidikan asas juga uh, patut diberi sokongan dana yang mencukupi lah dan uh, kekal di namit uh, sehingga menarik kehadiran ahli sains yang paling unggul. Jadi saya tu macam mana ataupun apa lagi uh, mekanisme yang boleh digunakan untuk menarik ahli sains yang unggul? Kita tahu kalau dalam uh, universiti dan institusi, kami ada banyak uh, mahasiswa yang cukup berbakat. Okay. Dan kita perlu membantu mereka uh, bersedia menyertai penyelidikan asas. Dan kita tahu kalau penyelidikan asas ini biasanya akan menggunakan jangka masa yang cukup panjang. Bahkan mungkin akhirnya pun tidak ada pencapaian yang cukup cemerlang. Tapi ini merupakan satu usaha yang perlu ada uh, peruntukan yang cukup besar. Jadi kita tahu sekarang kalau lulusan dari uh, universiti mereka ada banyak pilihan. Ramai orang katakan nak menjadi selebriti, yeah. nak menjadi tular di media sosial. Jadi sebenarnya ini memang cukup menarik. Tapi kalau uh, bagi seorang lulusan atau mahasiswa yang cukup boleh dikatakan menerima pendidikan yang cukup tinggi, saya rasa mereka perlu ada sasaran perjuangan yang lebih tinggi sedikit macam akhirnya mencapai pencapaian yang cukup cemerlang dalam penyelidikan asas dan bidang kedua ialah dari syarikat atau masyarakat. Kita tahu memang uh, itu kalau penyelidikan asas susah mengeluarkan cemerlang uh, pencapaian yang cukup cemerlang dan mungkin kurang itu sorakan dari berbagai pihak. Tapi syarikat merupakan atau masyarakat merupakan satu pihak. Dia boleh mengaitkan pencapaian penyelidikan asas dengan produk, dengan um, pengeruarannya supaya akhirnya mendapat faedah atau mendapat itu keuntungan dari penyelidikan asas. Okay, dan setahu saya pada tahun 2022 iaitu tahun lepas, China telah memberkenalkan intensif kutipan cukai bagi perusahaan yang melabur dalam sektor uh, penyelidikan asas dan sekaligus menetapkan dasar keutamaan bagi pembiaya dan penerima secara berasingan. Boleh tak ini dilihatkan sebagai usaha China untuk membangunkan penyelidikan asas dan apa lagi usaha yang seumpama ini? Ya, sebenarnya kalau usaha dari kerajaan China lebih besar dan dari peringkat yang lebih tinggi. Kita tahu kalau baru ini kumpulan pimpinan di China sudah mengadakan satu pembelajaran kolektif mengenai penyelidikan asas. Mereka mengundang pakar-pakar untuk menjelaskan apa itu penyelidikan asas dan apa pentingnya penyelidikan asas. Saya rasa ini sudah memberikan satu isyarat yang cukup jelas iaitu sekarang uh, perjubit pimpinan di China memang amat mementingkan bidang ini kerana ini memang berkaitan cukup rapat dengan pembangunan negara kami pada masa depan. Dan pada masa yang sama, kita tahu sekarang kalau sidang tahunan Kongres Rakyat Bangsa Cina dan uh, Majlis Mesyuarat Politik Rakyat Cina sedang diadakan di Beijing dan dalam kedua-dua sesi persidangan ini juga ada banyak uh, wakil atau anggota sudah menurunkan cadangan atau uh, uh, itu usulan mengenai perlu mementingkan itu penyelidikan asas dan kalau di peringkat provinsi dan bandar kita tahu juga ada juga ada uh, majlis itu mesyuarat politik sendiri atau kongres saya sendiri dan kalau di tempatan juga ada banyak wakil atau ahli mereka sudah menurunkan uh, cadangan yang lebih konkret macam mengaitkan penyelidikan asas dengan pembangunan ekonomi tempatan, dengan pembangunan syarikat tempatan. Saya rasa ini sudah semuanya sudah memberi hangan kalau sekarang ini sudah menjadi satu trend iaitu... Uh, penyelidikan asas semakin difahami bukan hanya di seluruh masyarakat bahkan di kumpulan pimpinan tertinggi di China dan pada masa depan ia mesti akan mendapat lebih banyak peruntukan bukan hanya dari dana dan juga dari macam tumpuan dari masyarakat. Jadi apakah maklumat penting dalam sesi pembelajaran kolektif kali ini? Ya kita tahu kalau China sekarang memang amat mementingkan bertikari dalam penyelidikan sains dan teknologi juga termasuklah penyelidikan asas tapi dalam itu pembelajaran kolektif kali ini pemimpin tertinggi dari China mereka sebenarnya lebih menegaskan iaitu kita perlu ada satu sikap yang keterbukaan kita perlu saling mempercayai dan kita perlu bekerjasama dalam seluruh dunia untuk menerokai itu penyelidikan asas kita tahu kerana memang sekarang China menghadapi sekatan dari uh, teknologi dan sains dari luar negara memang ini memaksa kami perlu menyediakan lebih banyak peruntukan dalam penyelidikan secara berdikari. Tapi pada masa yang sama kita tahu dunia ini merupakan satu komuniti yang berkongsi nasib dan kalau uh, pembangunan atau perkembangan dalam bidang penyelidikan asas ini akan menjadi satu penjana kepada uh, kemajuan semua umat manusia. Oleh itu China memang selalu bersedia memberi sumbangan diri untuk menggalakkan inovasi dan pembangunan teknologi dan sains yang terkini di seluruh dunia. Okay, terima kasih Satria dan saya juga menantikan kerjasama antara Malaysia dan China dalam bidang ini pada masa seterusnya. Dan uh, terima kasih dan sebelum kita mengakhiri program hari ini saya juga mengalu-alukan anda berkongsi pandangan terhadap topik hari ini, menerikan asas kepada kami melalui email atau Facebook. Dan terima kasih. Jumpa lagi.